Eh ni tak baca ni. Saya keliru nak pilih antara dua calon isteri. Pertama tudung labuh, agama bagus. Kedua tudung biasa, akhlak baik. Nak pilih pertama kesian kedua, takut dapat lelaki lain hok lara. Nak pilih kedua, takut tak mampu nak memimpin. Apa pendapat ustaz? Doakan saya dipermudahkan untuk kahwin. Cari penyakit lelaki ni. Dah. Nawak gua ni. Calon pertama comel dengan tudung labuh apa semua, tak? Neh. Calon yang kedua comel juga tapi tak berapa tudung labuh sangat. Tak mandaman. Jadi dia kalau ambil hak ni, yang pertama senang sikit. Nak, yang kedua nikah dengan orang lain, ambil yang kedua pula, yang pertama tadi takut lara nikah dengan orang lain. Kalau kita nak hak mana? Berapa orang? Seh, nikah lagi. Neh, nikah berapa orang? Se je. Janggut lebat. Patut dua dah kalau janggut gini. Nah. Tak. Tengah hijah. Baik. Jadi masalah ni kita nak jawab aguan ni. Jadi kalau Nabi kata tungkahul mar'atu li arba. Dikahwinkan perempuan itu pak sebab, pak ciri. Kadang-kadang li jamaliha, ada orang perempuan, orang kahwin kerana dia comel, ada kau. Faham? Kadang-kadang li hasabiha kerana keturunan. Biar tak jamin pun tapi dah jenis wang wang belaka biar kahwin. Kadang-kadang li maliha hartanya, walaupun huduh walaupun gemuk macam macam kaki tubuh gitu neh, tapi dah kaya orang kahwin juga walidiniha dan kerana agama. Nampak? Maka yang terbaik sekali fasfal bizati din talibat yadak, kerana agamalah. Bila agama kamu akan lebih tenteram, tu maksud dia neh. Tapi sekarang dua. Soalan ni pernah ditanya kepada kita, kalau tak silap di Kemamang asyik. Dia kata saya ada dua orang. Seorang tu comel tapi tak berapa pandai agama. Putih kalau seorang ni beragama, lulusan maknanya diploma bagian agama tapi tak berapa comel. Nak ambil hak mana? Jawabnya awak pandai tak? Kalau awak tak pandai, awak pandai ambil yang kurang beragama. Tak apa. Kerana dengan orang pandai kita boleh didik dia. Nak. Ha. Tapi dia kata masalah kau tak pandai tu comel. Jangan ambil hak agama kerana mu tak larat. Kau comel wui kaku. Dah. Ha. Nak. Ha, pada boleh kau orang lain. Nak. Ha. Jadi insya-Allah lah yang betul sebenarnya daripada Allah, yang salah daripada diri saya sendiri. Minta maaf kerana ambil masa yang panjang daripada tuan-tuan, dan terima kasih kepada warga Pulau Pinang kerana dua malam dah sudi datang dan memberi sumbangan derma yang agak banyak. Dah, insya-Allah sumbangan-sumbangan kita itu akan terhitung sebagai amal soleh dan menjadi saham yang beri keuntungan kepada kita pada hari kita tidak berhajat lagi kepada wang ringgit di hari kita bertemu dengan Allah nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa ja'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Allahumma la taj'al fina wa la ma'ana syakiyan wa la mahruma. Rabbana zidna 'ilma, rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi.